Muslimin muslimat dimati Allah sekalian, mula-mula saya nak kita buka buku, tak apa, sahabat-sahabat tak ada, ini salah satu kitab namanya ada Hilyatul Awliya. Hilyatul Awliya, sejarah dan biografi ulama-ulama salaf ataupun sejarah dan biografi para wali Allah, para awliya wali Allah. Siapakah wali Allah? Wali Allah adalah mereka yang di kalangan orang yang bertakwa, orang yang saleh, orang yang mentaati perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Sebab itu kalau kita tengok definisi wali Allah, boleh jadi di kalangan kita ni ada wali Allah. Masya Allah. Kita beranggap wali Allah ini adalah orang yang ada karamah, wali Allah ini orang yang ada kelebihan tertentu, wali Allah ini nak sampai satu tahap, wali Allah ini terlalu sukar. Memang betul. Bila kita tengok definisi yang diterangkan oleh para alim ulama tentang apakah maksud waliullah. Waliullah membawa maksud cara umum orang yang dekat dengan Allah dengan mentaati segala perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Mereka yang berusaha istiqamah berada pada jalan yang ini, apa larangan Allah dia tinggalkan. Apa kewajipan dan perintah Allah dia berusaha buat. Tanpa apa-apa alasan. Inilah di kalangan para waliullah, iaitu mereka yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita tak tahu di kalangan kita ni ada wanita yang sangat solehah. Walaupun ada perkara yang dia tidak suka, tetapi ia perintah Allah dia tetap buat. Kerana yang lebih utama apa yang Allah suka berbanding apa yang dia suka. Ada apa yang dia suka sangat, Allah tidak suka, dia tinggalkan. Apa yang Allah suka dia tak suka, dia tetap buat. Yang penting apa yang Allah suka. Subhanallah, Allahu Akbar. Kitab ini sebenarnya ada banyak jilid. Ini jilid yang ketiga. Tak siap saya ada 10 ke 11 ke 12 jilid. Alhamdulillah dekat rumah tu ada semua jilid, tapi baca tu subhanallah, nak habiskan satu jilid pun mencabar. Jadi pagi tadi pilihlah belek-belek, cari nama-nama wanita-wanita yang ditulis dalam kitab ini. Ini antara kitab yang diyakini, himpunan kisah-kisah para wali Allah. Jadi jumpalah beberapa nama wanita yang dimasukkan dalam senarai wali Allah yang hidup pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Wanita yang pertama iaitu Asma binti As-Siddiq. Sebut nama Asma binti As-Siddiq. Siapa dia? Anak kepada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Bakar diberi gelaran khalifah. Muslimin muslimat sekalian. Khalifah, apa maksud khalifah? Khalifah Abu Bakar, khalifah Sayyidina Abu Bakar. Kalau kita belajar bahasa Arab, khalafah itu maksudnya ganti. Khalifah maksudnya pengganti kepada Rasulullah. Jadi Abu Bakar diberi gelaran Khalifatul Rasulillah, pengganti kepada Rasulullah. Bukan pengganti kenabian, tetapi pengganti dari sudut kepimpinan, menyambung kepimpinan Rasulullah. Allahu Akbar. Dan Sayyidina Umar adalah khalifah kedua. Kalau ikutkan sebutan, dia dipanggil Khalifatul Rasulillah, pengganti kepada pengganti Rasulullah. Pengganti pertama Abu Bakar, pengganti kedua Sayyidina Umar. Kalau Sayyidina Uthman, dia jadi Khalifatul Rasulullah. Sayyidina Ali jadi lagi panjang. Akhirnya Sayyidina Umar, dia bincang dengan sahabat, dia tak panggil khalifah, dia panggil Amirul Mukminin. Sebab itu Sayyidina Umar biasa diberi gelaran Umar Amirul Mukminin. Amir maksudnya ketua orang-orang beriman. Selepas itu dipanggil dengan panggilan Amirul Mukminin. Subhanallah. Tapi kita panggil Khulafa Ar-Rashidin, khalifah yang diberikan petunjuk. Ar-Rashidin yang memberi petunjuk, yang mereka itu diberi petunjuk. 4 orang itulah. Khalifah Ar-Rashidin paling utama Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. 4 orang ini, 2 orang terawal adalah mertua. Tahu kan? Abu Bakar mertua Rasulullah. Yang nikah dengan Rasulullah adalah Sayyidatina Aisyah. Sayyidina Umar juga mertua.
anaknya adalah Hafsah. Manakala dua orang lagi, Sayyidina Ali adalah menantu, nikah dengan anak Rasulullah Fatimah. Sayyidina Osman juga menantu dan dia nikah dengan dua orang anak Rasulullah. Anak yang pertama tak silap saya Ruqayyah. Meninggal Ruqayyah bernikah dengan seorang lagi, saya tak ingat. Ummul Kasum, tak silap saya Ummul Kasum. Tapi kalau tersilap mohon maaf. Jadi dua orang tu memang confirm. Sayyidina Uthman nikah dengan dua orang anak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau kita baca, sebab jarang orang kupas kisah Sayyidina Uthman bin Affan. Saya cerita sikit kisah Sayyidina Uthman dan relate dengan diri kita ya. Sayyidina Uthman ini adalah sahabat Nabi yang mana malaikat pun malu kepadanya. Sebab sifat pemalu Sayyidina Uthman dan sifat zuhudnya Sayyidina Uthman menyebabkan malaikat pun malu kepada Sayyidina Uthman. Dan ini disebut dalam hadis yang sahih berkenaan dengan peribadi Sayyidina Uthman. Masa ni Rasulullah sedang duduk di rumah baginda. Ada Sayyidina Abu Bakar, ada Sayyidina Umar. Ketika itu kain Rasulullah terselak sedikit sampai paras betis lah, bukan peha dah aurat, betis. Maksudnya ada nampak sikit lah betis Rasulullah. Kemudian Abu Bakar dengan Saidina Umar ada, Rasulullah tak ada pun betulkan. Tapi tiba-tiba bila Saidina Uthman sampai, Rasulullah terus membetulkan duduk dan membetulkan kain. Ini daripada hadis yang sahih. Lalu sahabat bertanya ataupun isi Nabi bertanya, kenapa Rasulullah bila Uthman datang kamu macam tu? Rasulullah kata, aku malu kepada malaikat pun malu kepadanya. Maksudnya bila Saidina Uthman datang, malaikat pun malu. Kita tahu Sayyidina Uthman adalah di antara sahabat Nabi yang paling kaya, yang terkaya, sangat kaya. Tetapi kekayaan dan dunia yang Allah beri pada dia tidak menjadikan dia hamba kepada harta. Dia sangat hidup memilih kehidupan yang zuhud dan dia memelanjakan banyak hartanya untuk jalan Allah. Tapi tak semestinya kita kata orang yang zuhud itu adalah orang yang kita tengok zahirnya kehidupannya sangat sederhana. Sebab ramai orang miskin tetapi hatinya penuh cinta kepada dunia. Tetapi ada pula orang yang kita nampak kaya, rumah besar, kereta besar, tapi hatinya tidak terikat dengan dunia. Jadi maksud zuhud adalah walaupun dunia ada di tangan, dunia ada di badan, dunia ada di tangan lah, tetapi tidak berada di hatinya. Bila Allah ambil, dia boleh lepaskan dengan rela hati, tidak membuatkan dia jatuh ataupun kecewa, sebab di hatinya itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Okey, cerita Asma binti As-Siddiq. Dia juga beliau yakni Sayyidatina Asma juga diberi gelaran As-Siddiq. Ayahnya pun Abu Bakar As-Siddiq. Dia diberi gelaran Asma As-Siddiqah, Asma yang benar dan membenarkan. Dan kita tahu ketika turunnya perintah menutup aurat bagi wanita, antara wanita yang diberi teguran oleh Rasulullah adalah Asma binti Abu Bakar. Dan ketika mula perintah hijab, subhanallah, kan perintah-perintah ni kan turun secara berperingkat. Mula bab akidah dulu, di mana di Mekah. Tapi di Madinah mula turun perintah-perintah haram, makruh, wajib, setelah kukuh akidah. Bila turun perintah hijab, wanita-wanita di zaman tersebut yang asalnya hidup dalam jahiliyah, yang asalnya memang tak pakai tudung, yang asalnya memang tidak ada peraturan pemakaian pun bagi wanita, tapi bila turunnya perintah hijab, dikatakan wanita ketika itu terus mencari apa jua kain, termasuklah kain langsir ke, kain ala meja ke, kain kain tuala ke kalau kita boleh faham hari ini, ataupun kain cadar ke, kain selimut ke, terus menutup tanpa membantah sedikit pun perintah yang diturunkan oleh Allah. Terus tutup. Tetapi proses menyempurnakan tu makan masa, adalah satu proses. Sebab itu ada satu ketika Rasulullah berselisih dengan Sayyidatina Asma. Sebab ahli keluarga kan. Jadi ada berselisih kan bila jalan contohnya. Lalu Rasulullah SAW berkata, wahai Asma, sesungguhnya seorang wanita itu bila balik wajib menutup seluruh tubuhnya kecuali dua. Lalu Rasulullah menunjukkan apa? Wajah dan dua tapak tangan. Maksudnya tapak depan, tapak belakang. Dua tapak tangan maksudnya tapak depan, tapak belakang. Sebab itu semayang tak apa nampak ni. Dan Alhamdulillah sekarang kita dah ada upgrade
Kan saya panggil stongang, hand sock kan. Stongang tu stokin tangan. Jadi stongan, stokin kaki, stoki, macam tu. Senang kan. Hand sock bahasa Inggeris, stongang lah, stokin tangan. Bahasa ganungang, tangang. Jadi subhanallah, bagi saya ini sangat memudahkan bagi kita yang selalu bergerak. Tapi ada orang, dia memang boleh jaga walaupun tak pakai ni, dia rimas. Tak pakai, maksud saya tak wajib pun pakai hand sock ni. Stokin tangan ni, stokin lengan ni. Tak wajib pun. Tapi jika kita boleh cover, kita tak banyak berurusan. Macam saya ceramah bergerak selalu ni, memang kena cover lah. Sebab itu ini bukan wajib. Kaki pun, stokin pun tak wajib kaki. Yang wajib adalah tutup kaki. Itu mazhab Syafi'i kita, dan itulah pendapat yang paling kuat. Kaki juga adalah aurat. Siapa yang nak pegang kepada pendapat yang mengatakan kaki itu tidak aurat, kita hormati saja. Kita hormati pendapat itu. Tapi kalau kita nak keluar daripada khilaf, kita ambil bahawasanya kaki itu juga aurat, kita lebih tenang. Sebab mengambil yang lebih berat itu lebih selamat. Subhanallah. Walau bagaimanapun kita tetap menghormati mereka yang berpegang mengatakan kaki itu tidak aurat. Jadi sebab itulah ada orang dia rimas pakai stokin. Jadi dia pakai apa? Dia pakai baju labuh. Dia pakai kasut boot. Bukanlah boot macam nak pergi kebun tu, tapi kasut tu tinggi sikit. Lepas tu baju dia pula labuh. So bila dia jalan cover. Cukuplah tu syarat. Yang penting cover, tak nampak aurat. Boleh pilihan. Berkenaan dengan memakai pakaian yang labuh, ini ada perbahasan ulama'. Jika memakai pakaian labuh kerana kesombongan dan kemegahan, itu yang dilarang. Dilarang. Maksudnya, kan ada yang wanita pakai pakaian labuh kerana kemegahan ataupun kerana keangkuhan ataupun kerana kesombongan. Itulah yang dilarang. Tapi kita tengok orang Arab kan, kalau kita pergi Mekah, Mesir, Madinah, dia kan pakai labuh-labuh macam herit. Lepas tu dia salat. Sah tak salat dia? Sah. Sebab kotor, bukan najis. Kita kata, kan nampak ada buruh-buruh berak apa semua. Selagi mana tidak ada najis secara ain, secara jelas pada pakaiannya. Tapi kita rasa macam tak selesa lah. Rasa was. Subhanallah. Jadi kalau kita pakai labuh sikit sekadar dengan niat untuk tu, bukan untuk kemegahan, bukan untuk kerana kesombongan, maka ia tidak mengapa. Masya Allah.